Bin, good morning. Bin tunggu ayam ke? Alamak. Mata dah baik eh, Bin? Bin, mata dah baik ke? Bin. Morning. Bin. Min, mata dah baik ke, Min? Hello, Min. Min. Min tunggu ayam ke? Mama goreng ayam ke? Min tunggu ayam. Kita bangun pagi. Alah, kita manja. Kita bangun pagi. Kita manja. Kita manja. Manja. Fish, the lesson. I did not go over. Min. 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 Okay, tengoklah sini. Min. Manja. Manja. Min tunggu ayam eh? Ha? Min tunggu ayam. Min tengoklah kamera. Min. Min tunggu ayam. Jom. Sudah. Ma? Belum siap lagi? Mak, mak, ayam belum siap eh. Min. Selamat pagi. Min tunggu ayam. Ayam belum siap. Hoi. Okey. Okey, selesai lagi. Golek-golek lagi. Cepat. Golek-golek lagi. Cuba tengok mata tu. Tengok mata tu. Tengok mata tu. Sakit. Okay, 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 okay. Meh, sini. Ya. Hey. Min. Hey, tunggu ayam eh. Apa tu? Meh. Allah.
posing maut. Min posing maut ni. Min, orang tanya ni Min posing maut ke? Tunggu mama. Ha tu? Mama nak, mama tunggu, tunggu ayam. Ada burung banyak. Burung. Dia tak nak tengok kamera. Bodoh dia bersih. Mini rajin. Rajin M-E-N-D-I sendirilah. Kan? Gebunya. Okay. Tengok muka. Hey. Tunggu ayam eh. Mi tengah tunggu ayam ni. Oh tu. Dengan bunyi mama tengah potong ayam. Mama potong ayam. Pagi dah ramai fan. Hey. Eh. Ha. Tunggu ayam, ayam nak sampai. Hey. Min. Ayam. Mana ayam ni lamanya? Ayam. Mana breakfast saya ni? Lamanya breakfast saya. Alah, lamanya breakfast. Alah. Oh, tu dia. Butler, ada butler service. Oh yo, apa tu? Apa tu? Mama bagi apa tu? Min. Min, oh yo. Panas, panas. Eh, dah sejuk kan ke? Oh yo. Panas, panas, makan dah. Orang hantar tu sekarang. Ah. Dia tahu. Panjanglah dia punya gantai tu, Ma. Keletang-keletung, kelentang-kelentung bunyi. Nanti bapa pendek kan, eh? Makan perlahan-lahan sikit. Kucing ni memang perangai dia macam ni. Ada pinggan cantik-cantik makan, buat kali keluar. Tu lagi. Awal dia keluar tadi. Pagi tadi dia keluar pukul... Min keluar aku apa? 5:30 ke? Ke 6? Pukul 7 dia balik. Ochee dengan Fluffy belum bangun lagi. Susah bayang macam tu. Kan?
Ni kadang-kadang dia tak habis. Dia kalau malam, malam dia akan makan kibble je. Selalunya sebelum benda tu habis, dia lari. Ha, macam ni. Ha, baru nak cakap. Oi. Mana ada? Hari ni tak adalah. Tapi kejap lagi dia datang ulang ni. Ni air tak nak air? Min? Dia suka minum air sejuk. Okey. Nak bagi dia minum air. Hey. Min. Min nak kena tu ke? Hmm? Hey, banyaknya anak pokok. Min. Min jaga tupai kat sini eh. Ada tupai kan? Duduk sini eh. Dah tidur sini eh. Dah makan tidur eh. Okay, tidur. Okay, cakap good. Okay. Okay, bye semua. Cik-cik, bye. Okay. See you tomorrow. Min jadi Pak Gad eh. Min jaga rumah eh. Dia duduk sini sehari-hari ni. Min tengok siapa? Relax je. Nampak santai aje dah makan. Comel kan? Nampak tak comel dia tu. Muka dia kan comel tu. Belum. Jumpa lagi. Hari ni kita nak ambil panjang sikit. Nak tengok apa dia buat lepas makan. Ni lah aktiviti dia lepas makan. Tadi dia dah makan kan? Kali dua. Dia duduk sini kan sampai pukul 10, 11. Min. Hello, Min. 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 Dia tengok muka dia kan. Macam tu. Itu kalau pegang mau dia cakar tu. Min ni dia fotogenik. Min fotogenik kan? Tadi Baba nak ambil gambar tapi tengok cantik buat live sekali. Alright. Okay. Okay, kita posing eh. Boleh? Posing?
Fuzing. Eh, kita bukan dia. Ngapain ni tengok apa ya? Ni tengok buah ciku lah. Ni ada buah ciku. Okay, Min. Okay, bye semua. Hello. Belanja live lagi hari ni. Tiga kali live. Ni papi tau, bukan bawa papi turun. Papi. Papi. Makan rumput eh? Mana Ochee? Mana dia? Ochee cik apa tu? Apa ni? Kumbang-kumbang dia jorok ni. Abang Min mana Abang Min? Abang Min. Nak ambil dia. Min. Oh ni Min. Hari ni Min tiga kali dah ni Min. Ha, mana abang? Ochee, pergi tengok adik tu. Min. Min pergi tengok adik. Ya. Ochee. Papi, sini. Papi ni dia tu dapat ajar eh. Rumput. Asal dia membuntutkan kita. Sini. Suruh. Angkat diri main kat sini, tak nak. Okay. Dia tak nak jalan. Dia tengok. Ochee sukanya makan rumput. Ochee makan rumput lah. Ochee makan rumput. Ochee makan banyak dah. Sini banyak dia. Angkat dia. Sini banyak. Sini. Adik, abang pantau ni, abang yang pantau. Pandai cari tak rumput. Rumput banyak sini. Tu banyak. Sana duk cari tak dapat. Apa Min? Min ajak main ke? Kenapa Min pukul papi? Ada kutu ke Min? Min cari kutu adik. Sudah. Min reject Ochee. Kesian Ochee. Ochee datang dia belah. Ochee nak main dengan awak tu? Ochee ajak main lah Min. Min, Ochee ajak main lah Min. Min? Min tak nak. Min! Nak urut lah. Urut sikit lah. Urut sikit. Nak urut banyak mana ni. Siam, budak-budak ni lama tak keluar. Ochee diri. Ochee buat apa? Budak ni jumpa tak? Rumput je. Dia sikit. Nanti ke depan. Itu duri tu kat situ. Pokok limau tu. Papi. Risau dia makan baju. Mari kat sana. Ochee kena. Hilang dah. Dia dah lah kat.
kepala tu. Ochee buat apa? Cik apa tu? Cik apa tu? Min, Min sini, Min. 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 Pergi main dengan adik tu. Min. Eh. Buat anda apa dalam kaduk tu? Dalam kaduk nak makan apa? Papi. Semua dia bedah. Dia tak tahu dia je. Min? Min relax je. Ochee balik. Ochee nak jumpa mama ya? Ochee. Mahu Ochee ni. Ochee nak jumpa. Oh, yo. Min gurau kuasa lah, Min. Itu bukan part time lah. Itu bukan part... Yeah. Tengok tangan Min macam mana. Sekali dia... Dah. Papi. Papi dah. Papi semput je. Okay, Min relax eh. Min relax je tu. Okay. Eh. Ochee mana Ochee? Cari Ochee. Okay. Ochee lah. Siap, Papi. Mat. Okay, Papi. Papi dah sihat. Kan? Papi dah sihat. Ada, Kak? Ada? Okay. Okay, Min. Bye. Ochee. Okay, semua. Meh, Ochee. Last sekali. Ha. Duduk. Meh, main dengan Abang Min. Tak masuk pula. Eh, nak pergi mana tu? Eh, situ kena sengat dengan lebah sekarang. Tu kelulut. Depan ada kelulut ni. Oh, banyak.
Hmm? Eh, takut dah. Banyak. Sini pun ada aku duduk. Okay. Min, say bye. Okay, bye. Okay, bye. Bye. Hari ni saya 3 kali kita live, ya. Okay, bye semua.